Ketua Jurulatih Arab Saudi Roberto Mancini meninggalkan padang sebelum tamat penentuan sepakan penalti yang menyaksikan skuad kendaliannya tewas 2-4 kepada Korea Selatan dalam perlawanan pusingan 16 Piala Asia 2023 di Stadium Education City di Al Rayyan. Memetik bernama, Mancini dilihat berjalan keluar menerusi terowong sebelum penyerang Wolverhampton Wanderers Pang Hee-chan tampil menyempurnakan sepakan untuk mengesahkan Korea Selatan slot ke suku akhir. Penjaga gol Korea Selatan John Hyun-woo menafikan dua rembatan pemain Arab Saudi yang diambil masing-masing oleh Samuel Al-Naji dan Abdul Rahman Garib selepas Muhammad Kano dan Saud Abdul Hamid berjaya menyempurnakan dua sepakan penalti pasukan yang terkenal dengan julukan Green Falcons itu. Juara tiga kali, Arab Saudi berada di ambang kemenangan apabila mendahului 1-0 sehingga penghujung perlawanan selepas Abdullah Radif yang dimasukkan menggantikan Saleh Al-Sheri menjaringkan gol pada minit ke-46. Bagaimanapun, Korea Selatan yang dibimbing Jurgen Klinsmann menyamakan kedudukan menerusi tandukan Cho Ge-sung pada minit ke-9 masa tambahan untuk mengheret perlawanan ke masa tambahan sebelum penentuan sepakan penalti.